kes kematian Aisha ni lah antara sebab Reina betul-betul tengah consider nak ambil Masters and PhD dalam undang-undang cybersecurity. Sebab sekarang ni nampak yang kerajaan pun semakin authoritative terhadap penggunaan internet. Dan benda ni unfortunate tau sebenarnya. In a perfect world, korang patut tahulah as adults kan macam mana nak handle yourself. Perangai tu biarlah elok. Tapi masalahnya, kalau you harapkan orang tu beradab, faham apa yang boleh dikatakan dan apakah impact kata-kata kita, mungkin kita tak perlu pun undang-undang ketat. Tapi disebabkan yelah tak pandai otak senting, jadi sekarang ni undang-undang pun dah terpaksa diperketatkan. Yes, ada isu di antara freedom of speech, ada isu tentang you know your right to be anonymous online, tapi sebenarnya rights tu jadi privilege. Hanya sebab segelintir orang tak tahu macam mana nak behave. Officially, apa yang kita tahu adalah sis Aisha ni dibuli. Tapi sebenarnya bila korang tengok detail dia, dia bukan hanya dibuli, dia di SA. Dan nyawa dia pun diugut. Ketiga-tiga isu ni, which is cyberbullying, SA and also threat to your life, is not a small thing, it's such a big criminal offence. So Reina tak faham kenapa orang ramai ada this perasaan yang macam, oh, if it's done online, it's not that serious. Is it because you rasa macam online ni you anonymous? Confident sangat that apa yang you buat online takkan impact hidup you in real life? In cases like this, I macam terfikir, maybe people have to be registered to use the internet. Sebab itulah apa yang kerajaan nak sarankan sekarang. Kalau you nak ada account X, kalau you nak ada TikTok account, apa-apa social media, apa-apa aplikasi, you kena register dengan IC korang. So no more anonymous burner account. I tahu ramai yang akan marah, oh that's my data, that's my privacy, but maybe if korang tahu yang account yang korang pakai ni berkait dengan korang punya IC, di mana polis tengok account tu dah tahu siapa pemegang account tu, mungkin kau ketak lutut sikit bila nak cakap benda yang bukan-bukan. Tapi honestly kan, kalau undang-undang tu ketat macam mana pun, kalau tak dilaksanakan pun tak guna juga. So apa yang Reina boleh cakap sekarang is that kalau korang tak nak kena pantau, tak nak kena sekat situ sini, then please behave yourself. Masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.